Assalamualaikum dan salam hormat bertemu lagi dalam MG Flash 4 Jab Februari bersama saya Nur Ayuni Johari. Berita utama, laporan polis terhadap Tan Sri Tommy Thomas akan dibuat oleh bekas peguam negara Tan Sri Muhammad Apandi Ali berhubung dakwaan memfitnah menerusi buku berjudul My Story Justice in the Wilderness. Katanya kepada berita harian, laporan itu akan dibuat di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Sentul pada jam 2.30 petang ini. Semalam, Polis Langor telah membuka kertas siasatan terhadap Tan Sri Tommy yang juga bekas peguam negara berhubung dakwaan memfitnah. Kertas siasatan kes berkenaan dibuka selepas polis menerima laporan daripada bekas pegawai kanan Jabatan Peguam Negara, Datuk Muhammad Hanafi Zakaria kemarin. Datuk Muhammad Hanafiah dalam laporan polisnya mendakwa Tan Sri Tommy menerusi penulisannya telah memfitnah dan memburukkan imejnya ketika beliau masih bertugas sebagai seorang pegawai kanan kerajaan. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini menolak permohonan Kebenaran Ikatan Demokratik Malaysia Muda bagi memulihkan tindakan undang-undang untuk didaftarkan secara rasmi sebagai parti politik. Hakim Mahkamah Tinggi Dato Sri Mariana Yahya memaklumkan bahawa pihaknya telah memutuskan untuk menolak permohonan semakan kehakiman muda bagi mencabar keputusan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS dan Menteri Dalam Negeri untuk melaksanakan pendaftaran tersebut. Jelas beliau menerusi aplikasi Zoom sebentar tadi, muda perlu memfailkan rayuan kepada Menteri Dalam Negeri Datuk Sri Hamzah Zainuddin terlebih dahulu sebelum membawanya terus ke mahkamah pada 12 Januari lalu muda telah memfailkan permohonan semakan itu dengan menamakan ROS dan menteri dalam negeri masing-masing sebagai responden pertama dan kedua serta memohon perintah untuk membatalkan keputusan ROS yang menolak pendaftaran mereka sebagai pertubuhan bawah kategori parti politik mengikut seksyen 7 Akta Pertubuhan 1966 Set sadik dalam Afidafid sokongan difalkan bersama, semakan kakiman memaklumkan pihaknya telah menerima surat daripada ROS pada 6 Januari lalu yang menyatakan bahawa permohonan muda tidak mematuhi jadual pertama Akta Pertubuhan 1966 dan permohonan itu ditolak mengikut Seksyen 7-3-E Akta Berkenaan. Bagaimanapun, Datuk Seri Mariani Yahya memaklumkan terdapat kelalaian daripada pihak ROS untuk menjelaskan secara terperinci perenggan kecil atau mana-mana pertukan di bawah jadual pertama yang tidak dipatuhi oleh muda sehingga mereka tidak dapat mengetahui akan ketidakpatuhan yang diperkatakan itu. Tambahnya, muda telah mematuhi sepenuhnya semua pertukan jadual pertama Akta Pertubuhan 1966 dan tiada sebab untuk menolak permohonan pendaftaran muda. Polis berjaya mematahkan sindiket cubaan pengindaran dadah menggunakan lori trailer yang membawa barang keperluan bagi menyeludup ganja mampat seberat 149.23 kg dalam empat serbuan berasingan di Subang Jaya, Seremban dan Kuala Lumpur pada 1 Februari lalu. Timbalan Pengarah Narkotik Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman, Dato Kamaruzama Mama berkata, ganja bernilai 373,075 ringgit itu dirampas ketika dua suspek sedang memunggah dadah ke dalam kereta di kawasan perindustrian Subang Jaya. Tambahnya, walaupun dalam Perintah Kawalan Pergerakan PKP, pengedaran dadah ini masih degil dan mengambil kesempatan terhadap kelenggaran yang diberikan dengan menggunakan pengangkutan perkhidmatan esensial. Beliau juga memaklumkan, kesemua empat suspek mempunyai rekod lampau iaitu mencuri dadah dan jenayah serta mereka pernah ditahan di bawah akta dadah berbahaya langkah-langkah pencegahan khas kecuali warga Kemboja yang berstatus penduduk tetap. Dalam serbuan sama, Polis juga merampas wang tunai berjumlah RM51,500, empat kenderaan dan sebuah motosikal jenis Yamaha Waisuku. Dengan keseluruhan rampasan bernilai RM879,575. Sekian dahulu MG Flash buat masa ini terus bersama kami untuk perkembangan terkini dari masa ke semasa hanya di platform media sosial Malaysia Gazak di Facebook, Twitter, Instagram dan juga YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazak.com. Assalamualaikum dan salam hormat.